Na. Na. Na na. N A na. Lihat sini deh. Ana. G A ga. Lihat sini. Naga. Naga. N ini. N ini. N ini. Nini. Lagi N ini. N unu. N unu. Nunu. N unu. R iri. Suaranya Kak Nuri. Nuri. Lagi, permisi. N ene. N ene. N ene. Nenek. N ene. Lihat sini. Lihat sini. C i ci. Hei hei. Neci. N ono. N ono. Nono. Lihat sini. N ono. C A T. C A T. Ya. 7 T T T T. 8 9 buaya krokodil. C jadi Bu. R O N O. 8 dikurang 3 jadi? Ya. Halo. Dikurang nih 8 kali 2 lihat. Kurangin 3. Jadi 1 7 1 2 3.